Auzubillahimnashaytanirrajim Bismillahirrahmanirrahim alamin Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah, sekali lagi kita bertemu dalam rancangan Nabi Pesan Apa InsyaAllah pada kali ini saya memilih tajuk Allah Maha Pengampun. Tajuk ini diambil daripada sepotong hadis yang diriwayatkan daripada Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu. Katanya, anna rajulan asaba min amra'atin qublah fa nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu fa anzalallahu ta'ala wa salata tarafayn nahari wa zulafan minal lail Innal hasanat yudhib nasayyiat Surah Hud ayat 14 Faqala rajul Ali hadha ya Rasulullah Qala li jami'i ummati kullihim Muttafaq alaih Terjemahannya Ibnu Mas'ud menceritakan bahawa Seorang lelaki datang bertemu dengan Rasulullah SAW Kerana beliau telah terlanjur melakukan satu kesalahan iaitu mencium seorang wanita. Ini bukan istrinya lah ya. Beliau memberitahu akan ketelanjurannya itu. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan firman-Nya di dalam surah Hud yang saya bacakan sebentar tadi iaitu firman Allah dirikanlah solat di dua bahagian siang dan sedikit pada waktu malam. Sesungguhnya al-hasanat iaitu kebaikan-kebaikan menghapuskan kejahatan-kejahatan. Jadi apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membacakan ayat ini kepada lelaki itu lalu dia bertanya, "Adakah ayat ini untuk saya wahai Rasulullah?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Untuk semua umatku." li jami'i ummati kullihim untuk semua umatku seluruhnya muttafaq alaih jadi apa yang kita dapat belajar daripada hadis ini pertama Allah ciptakan lelaki dan wanita itu semua sedia maklum ya Allah ciptakan Manusia ini berpasangan lelaki dan wanita dan masing-masing mempunyai kecenderungan terhadap satu sama lain. Dengan adanya kecenderungan inilah sebenarnya menjadi sebab berkembangnya zuriat manusia. Jadi syahwah dibekalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam diri setiap orang lelaki dan perempuan untuk menjadi sebab berkembangnya zuriat manusia di muka bumi ini dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mengharamkan segala bentuk hubungan selain daripada perkahwinan. Maksudnya untuk memenuhi syahwat itu hanya ada satu cara sahaja iaitu berkahwin. Selain daripada itu tidak dihalalkan sama sekali. Ya sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam surah Al-Isra wala taqrabuz zina. Jangan hampiri zina bukan saja zina itu haram menghampiri zina pun diharamkan iaitu apa ni perbuatan-perbuatan yang boleh mendekatkan seseorang kepada zina itu yang pertama dan yang kedua sebagai manusia Allah Subhanahu Wa Ta'ala memahami mengetahui manusia tidak maksum maknanya tidak dapat mengelakkan diri daripada melakukan dosa. Walau baik macam mana pun termasuk para sahabat radhiyallahu anhum. Ya kita kata generasi yang paling unggul, generasi yang dididik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi tidak bermakna mereka maksum. Mereka terlepas daripada melakukan kesalahan dan kesilapan. Ya, pepatah Melayu ada kata bumi mana yang tidak ditimpa hujan. Jadi maknanya kalau kita terlanjur melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, jadi jangan kita terlalu mengutuk diri, mengatakan Allah jahatnya aku ni, tak gunalah aku dan sebagainya. Itu adalah fitrah manusia yang memang tidak dapat lari daripada melakukan kesilapan. Tetapi beza antara orang yang beriman dan tidak beriman Orang yang beriman ini apabila melakukan kesilapan Mereka segera insaf dan bertaubat ya. Sebagaimana lelaki ini dia datang berterus terang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahu kesilapan dan ketelanjurannya dan kita tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mengutuknya tidak memarahinya dan tidak mengecamnya malah memberikan jalan penyelesaian dan penyelesaian penyelesaian itu secara langsung datang daripada Allah Subhanahu wa taala di mana menunjukkan bahawa Allah Maha pengampun dan Allah mengiktiraf kelemahan hamba-Nya. Ya jadi Allah sentiasa membuka pintu taubat kita tengok eh bila lelaki itu datang mengadu maka Allah Subhanahu Wa Taala terus membuka jalan bagaimana cara untuk menghapuskan dosa dan ketelanjuran yang telah dilakukan. Iaitu apa Allah suruh? Suruh dirikan solat. Dan di akhir ayat itu Allah sebut innal hasanati yuzhibnas sayiat. Sesungguhnya kebaikan-kebaikan boleh menghapuskan kejahatan. Jadi antara kebaikannya ialah solat. Selain daripada solat, Allah sebut hasanah itu banyak. Artinya bukan saja solat yang boleh menghapuskan kejahatan kita. Ya, apabila kita melakukan sesuatu kejahatan, maka segeralah bertaubat dan lakukan kebaikan-kebaikan untuk menghapuskannya. Ya, yang pertamanya solat, sama ada solat fardu, solat sunat, dan sebagainya dan selain daripada itu kita boleh juga melakukan kebaikan-kebaikan yang lain seperti bersedekah, menghubungkan silaturrahim, menyebarkan ilmu yang bermanfaat, menolong orang yang susah. Ajak lagi kebaikan-kebaikan yang kita boleh lakukan untuk menghapuskan ataupun dan menghilangkan kejahatan-kejahatan yang telah kita lakukan itu. Ha, cumanya sedikit perbezaan sekiranya kejahatan dosa yang kita lakukan itu berkaitan dengan hak Allah semata-mata maka cukup dengan bertaubat dan melakukan kebaikan untuk menghapuskannya tetapi sekiranya dosa itu berkaitan dengan hak manusia kita tidak cukup hanya bertaubat dan melakukan kebaikan sebaliknya mestilah meminta maaf meminta halal dan memulangkan kembali hak kan hak memulangkan kembali hak manusia sekiranya yang kita telah mengambilnya tanpa izin. Jadi maknanya kalau kesalahan ataupun dosa dengan manusia maka kena ada proses uh, membersihkan diri daripada orang yang kita telah buat salah itu. Kalau ada hak dia yang kita telah ambil secara tak halal kita kena pulangkan kalau berkaitan dengan maruahnya yang telah kita cemari, kita kena bersihkan, kita kena mohon maaf daripadanya. Jadi yang pentingnya kita kena yakin bahawa Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa membuka pintu taubatnya untuk kita kembali kepadanya, membaiki segala kesalahan yang telah kita lakukan insya-Allah. Sekian dulu untuk kali ini, bertemu lagi pada siri akan datang. Bersama membina masyarakat